jawatan kuasa itu jika baik pada timbangannya buli enggan mendengar apa-apa keterangan yang tiada kaitan atau mendengar cakap saksi yang degil. Sama ada dia degil atau tidak degil, jawatan kuasa berhak untuk tidak mendengar saksi. Gombak-gombak, saya tidak berniat sama sekali untuk berbahas dengan ahli yang berhormat mengenai dengan soal keputusan. C. Dia sebut degil, mana ada sebut yang lain? Padang Serai, lain kali kalau berdiri sama ada peraturan masyarakat atau kenapa? Subang, apa Subang? Terima kasih Tuan Yang Dipertua. Saya bangun sebab untuk menjelaskan ayat yang disebut tadi tentang apa Subang. Yang Subang. Saya habiskan Subang, ayat saya tidak nak kalau bukan peraturan masyarakat. You point to me a point of order. Did I listen to you? Ini Tan Sri sendiri sebut nama logo dan saya dalam konteks apa yang disebut. Minta penjelasan dengan itu. Respon. Saya minta penjelasan, okay, itu sila. Saju dan ya itu saya ingin mulakan dengan itu. Sebab Tan Sri baru tadi sebut bahawa Bukit Logo dan saya tidak memberitahu ataupun berdasarkan apa yang dilaporkanlah dalam media, tidak memberitahu bahawa kita undur daripada proceeding selepas mengundi. Selepas mengundi, saya boleh sahkan dan kita ada beberapa rakaman video kalau perlu disahkan, sebab kita hadir dalam sidang akhbar, kita telah jelaskan apa yang berlaku, iaitu selepas keputusan yang dibuat. Bukit Gelugur dan Subang tidak mengundi. No, selepas apa keputusan. Apa yang saya terbaca bahawa Bukit Gelugur dan Subang cuma meninggalkan majlis. Ya, itu yang saya terima, itu yang dibaca oleh Tuan Yang Dipertua. Saya bangun untuk jelaskan apa yang diberitahu kepada majlis. Ya, selepas itu, mengundi baru ya Subang mengundi. Dan Bukit Gelugur keluar. Ya, selepas mengundi. Selepas belah bahagian. Betul, sebab selepas masih. Keputusan dibuat secara majoriti lah, itu belah terima bahagian. Terima kasih. Keputusan dibuat baru Bukit Belugo dan saya mengambil keputusan. Jadi bermakna yang keluar itu tidak, selepas keputusan memang, sama sekali tidak juga ikut kepada peraturan mesyuarat. Kan itu apabila keputusan ya, majoriti tapi yang, kita yang harus terima. Poin yang saya nak jelaskan iaitu kita bagi tahu selepas keputusan dibuat secara majoriti, iaitu jawatan kuasa buat keputusan tidak memanggil saksi dan tidak membenarkan Perkhidmatan PAUH untuk membela diri. Bukit Belugo dan saya mengambil keputusan kita tidak boleh dihubungi lagi, kita tak boleh associate dengan izin dengan proceeding yang kita nampak jelas melanggar prinsip natural justice, jelas tidak adil kepada ahli berhormat Perkhidmatan PAUH, dan kita minta kita undur daripada proceeding. Okay, masih, itu masih. Jelas ya. Tan Sri Yang Dipertua, saya poin yang kedua yang saya bangun untuk menjelaskan apa yang disebut oleh YB Gombak tadi. Memang betul 83-11 berbunyi, dan saya baca dalam bahasa Inggeris, the committee may at its discretion refuse to hear any irrelevant evidence. Yang poin yang penting mesti irrelevant, yang tidak berkaitan. Jadi macam mana kita boleh kata kenyataan atau keterangan daripada yang berhormat Perkhidmatan PAUH, saksi-saksi Subang, lain yang diserahkan itu Subang, tidak berkaitan. Terima kasih itu. Subang, saya sudah paham itu Subang. Subang. Jadi Subang. Jadi yes. Terima kasih. Baik. So point saya ayat terakhir. Point saya memang kuasa ada untuk menggan mendengar keterangan, tapi keterangan yang tidak berkaitan. Dan saya rasa kita tak boleh bayangkan macam mana boleh dikatakan keterangan yang Subang, kita dah masuk itu tidak relevan. Ini berbalik lagi kepada soal interpretasi. Definition bagi Gombak dan Sobang dan mungkin ahli-ahli yang berhormat yang lain, itu interpretasi kamu bahawa itu pendapat kamu ahli-ahli yang berhormat, tetapi pendapat jawatan kuasa majority 83-11 itu adalah applicable. Jadi janganlah dalam soal ini ahli yang berhormat kalau tidak melanggar peraturan masyarakat mendesak bahawa yang itu adil dan ini tidak adil mengenai dengan natural justice. Tan Sri, bagaimana Tan Sri membuat tafsiran relevant atau tidak sebelum saksi dipanggil? Sebelum ahli tertuduh dipanggil. Ahli yang berhormat, saya tidak kalau melayan dalam lagi mahkamah karena pun, perkara ini akan hakim juga dibawa kepada majlis. Keputusan, hakim akan buat keputusan sama ada relevant atau tidak. Ahli yang berhormat, seperti Augustine Paul, setelah mendengar keterangan saksi dan juga tertuduh.
apabila yang nanti dalam kes ini belum dipanggil lagi Tan Sri. Saya minta maaf. Saya terpaksa tegaskan perkara ini supaya ahli yang berhormat, ahli yang berhormat tahu. Saya tidak mau lagi panjangkan dipanggil perkara ini kerana ianya akan dibawa juga kepada majlis untuk dibahas. Tetapi sebelum jangan dibawa, bahas pada ketika ini menggunakan peraturan pasal 18.1 dan 2. Tapi sebelum dibawa recommendation, biarlah proceeding itu berjalan mengikut peraturan ya. Tan Sri. Itu saja. Saya tidak desak kalau Tan Sri nak hukum setahun dan setahunlah. Nak Alian hukum 6 bulan pun 6 bulan lah. Tapi peraturan mesti dihormati. Undang-undang mesti dipegang. Kalau tidak bagaimana mungkin kita boleh teruskan perbahasan dan dalam majlis seperti ini kalau peraturan tidak dipatuhi oleh kerajaan sendiri. Jadi saya minta, saya rayu kepada Tan Sri, gunakan kuasa dengan cara yang bijaksana dan adil dalam kes ini. Saya tidak mahu seperti kangaroo court yang berhormat, boleh dibeli. Berhormat Gombak. Saya tidak mahu yang berhormat juga dibeli. Gombak. Batu. Padang Serai, sila duduk. Tansri, duduk, ahli yang berhormat, kedua-dua duduk. Tan Sri yang amat saya hormati. Padang Serai, duduk saya Padang Serai. Kepada apa yang Tan Sri bangkit tadi 83-11. Macam Padang Serai mungkin, duduk ahli yang berhormat. Mana mungkin ahli kita boleh membuat satu andaian ahli sekiranya pembatang PAU sendiri tidak hadir untuk menjawab Tan Sri. Mana mungkin kita oleh boleh buat, mana mungkin jawatan kuasa boleh membuat satu andaian ikut dengan apa yang saya sebut supaya duduk. Saya gunakan kuasa saya yang berhormat. Hal yang berhormat Padang Serai. Ini demi keadilan Tan Sri. Hal yang berhormat Padang Serai. Tak guna saya jadi orang keadilan kalau hal saya tidak boleh Padang benarkan Serai. Sila keadilan duduk, itu pupuk di sini. Tan Sri, saya nak hal yang berhormat Padang Serai.